GTT kan. Even GTT pun dah 200 lebih sekarang. Assalamualaikum, saya Max. Nama timbangan, nama sebenar Mujtahid. Duduk kat Shah Alam tapi asal Kedah, Langkawi Mai. Okey, kat sini ada jentera 90-an yang saya masih simpan. Kita panggil Mitsubishi GTO. Ataupun kita panggil Mitsubishi 3000 GT. Ataupun satu lagi dipanggil 3000 GT VR4. Sama je. Kereta ni merupakan kereta yang boleh katakan saya minat lah sejak zaman sekolah dulu. Sebab yang utama, kalau tengokkan bentuk GTO ni, dia ada dia punya modern klasik punya tema. Ada dia punya karakteristik ataupun ciri-ciri yang kenapa sampai sekarang ada lagi orang masih pakai kereta ni. Kalau tengok overall, wheelbase dia lebar, 2 pintu, sport, dan ada spoiler kecil belakang lah. Kereta ni saya miliki sudah hampir 5 tahun, 4 tahun lebih lah kan. Saya pun dapat daripada harga pun okey lah daripada kawan-kawan. The reason saya buat video ni, sebenarnya saya nak cari owner-owner GTO di seluruh Malaysia lah. Kalau ada yang tengah tengok video ni dan ada yang tengah tercari-cari kawan-kawan ke apa, so kita nak wujudkan satu kelab ataupun satu geng lah. Sebab GTO ni sekarang ni harga dia memang suam-suam kuku lah. Dia tak macam tak macam Evo, tak macam Supra, tak macam apatah lagi Skyline kan, GTR, GTT kan. Even GTT pun dah 200 lebih sekarang. Tapi kereta GTO ni dia masih lagi suam kuku. Boleh dapat, kalau pandai bodek, pandai tengok owner ataupun used car, boleh dapat below 100k. Tapi kalau macam dah condition, dah cun, luar dalam, enjin dah buat, kita boleh dapat sampai 100 plus lah. So secara keseluruhannya, kereta saya ni memang standard pekak. Tak ada apa yang modification enjin yang saya lakukan. Cuma saya nak berkongsi kat sini, Mitsubishi GTO 3000 GT ni, dia ada kelebihan ataupun keistimewaan tersendirilah. Yang pertama sekali, model ni adalah model tahun 92, first generation. Jadi first generation ni dia panggil lampu pop-ups. Pop-ups. Era 90-an lampu macam ni memang famous. You name it lah. RX-7, 180SX, FC, FD, FC, RX-7, FD, Toyota Terreno kan. Okay. So dia sama angkatan dengan zaman tu lah. So cuma dia engine dia besar, 3.0 V6. Yang ni version NA lah. Dan untuk pengetahuan peminat-peminat GK semua, GTO ni dia ada few version. Dia ada yang NA, dia ada yang twin turbo 5 speed manual, twin turbo 5 speed auto, dengan yang higher spec twin turbo 6 speed. Kita panggil dia MR. Kawan-kawan semua, anda semua perasan lah, kereta GTO ni dia pernah dilakonkan oleh Jackie Chan dalam cerita Thunderbolt 1995. Jadi dalam cerita Thunderbolt tu semua pasal Mitsubishi. Salah satu kereta yang Jackie Chan bawa masa nak race di hujung adegan tu adalah Mitsubishi GTO ni lah. Tapi dia nya high spec lah. Yang ni spec abah-abah. Kat luar ni saya mengenakan body kit very simple. Hanya pakai lips daripada carbon fiber. Skirting pun simple je, carbon fiber. Dan belakang pun saya pakai carbon fiber lah. Just nak alternatif kepada diffuser yang selalu orang pakai lah. So kalau tengok sini memang standard. Tak ada apa-apa yang modifikasi yang advance, orang kata yang ekstrim. Tak ada. Sebab tujuan saya bawa kereta ni, saya guna kereta ni adalah untuk santai-santai, kadang-kadang bawa pergi event kan. Jadi kita nak, kalau boleh, nak biar kereta ni wujud lagi di Malaysia lah. Okey, ni kita panggil Snake Eye. Snake Eye ni pun memang ikonik lah untuk GTO. Memang susah dapat lah sekarang ni. Cuma yang ni saya dapat, condition dia memang sangat, orang kata alhamdulillah lah kan. Okey. Yang kedua, spotlight dia pun masih lagi original. Tengok ada karat sikit, tak sempat nak restore. Yang ni nak dapat pun susah. Memang susah sekarang. Okey. Dan yang ini saya menggunakan lampu signal tepi USDM. Yang ni pun susah nak dapat. Tapi alhamdulillah lah dapat cari masa zaman Covid tu. Orang nak pakai duit kan. Jadi kita pun belilah dengan harga yang istimewa. Dia adalah satu cover untuk kita punya suspension lah. Sebab suspension dia agak tinggi, jadi dia buat satu housing macam ini untuk tutup lah, supaya dia nampak lagi kemas lah. Kalau tak memang nampak timbul lah kalau cabut cover ni. So ni pun plastik je. GTO ni, kalau bawa dia untuk NA ni, terus terang saya cakap lah, dia tak laju. Kereta ni memang tak laju. Dia memang orang kata steady, slow and steady. Tapi bila highway, 200 memang tak ada hal lah.
Sebab dia stable, dia berat kan. Okey. GTO ni terkenal dengan heavyweight lah. Kalau macam kereta lain sekarang lain The Strategist apa lagi orang kata RX-7, The Sword car. Tapi kalau GTO ni dia heavy. Sama macam aku lah, tuan dia badan besar kan. Okey. Berat dia kalau nak tahulah, dia almost 2 tan tau. Sebab tu dia kena menggunakan enjin besar 3.0 V6. Original GTO dia menggunakan rim dan tayar bersaiz 17 inci, tapi saya telah tukar kepada 18. Jadi daripada Enkai, yang ini saya pakai Thailand je lah. Tayar saya pakai dari segi dari jenama Hankook lah. 235 40 18. Bagi nampak dia cun-cun lah. Brake dia 4-port original GTO. Okey, untuk pengetahuan semua, dia menggunakan 4-port brake ni sama dengan Nissan Skyline R32, R33, Fairlady 300ZX. Apa-apa brand lah yang berkaitan dengan Sumitomo lah. Okey, so 4-port. Jadi brake pad memang bersepal lah, boleh cari macam-macam brand. Stable, yes. Saya menggunakan produk Malaysia, HWL high-low body shift punya suspension adjustable. Jadi serviceable. Keempat ni saya pun selalu tukar kepada HWL. The reason saya tak ambil yang Japan ni sebab bila dah ada produk dari Malaysia ni, kita boleh dapatkan spare part dengan lebih senang lah. Dan sekarang ni pun kedai yang untuk servis suspension pun dah banyak dah. Jadi saya buat suspension ni dekat saya panggil Abang Long lah, saya punya abang kawan lah, Rosdi, ataupun orang panggil Cempiang, orang Perak. Okay. Dia punya servis memang TikTok lah. Bang saya buat dengan dia. Saya menggunakan minyak motul, bukan minyak tin ke minyak toko oil ke. Sebab minyak motul ni minyak suspension Superbike. Jadi saya pakai minyak motul supaya dia punya bouncing dan juga minyak ciri-ciri tu rasa lagi sedap lah. Okey, bahagian belakang pun standard. Tak ada apa yang special. Cuma tayar saya pakai semi slick. Tayar ni bersaiz 265 35 18. Memang saya pakai adjustable ni dan saya tinggikan sikit sebab kereta ni kalau low work memang sagat lah kan. Langgar bumper memang sagat selalu lah. Jadi shrek kita pun tak sedap lah dengar bunyi tu kan. Single port standard. Kalau yang untuk 6 speed dia ada twin port lah, macam R32, macam Fairlady, sama je. Yang ni saya telah tukar spoiler yang rendah sikit dan juga dia tak ada apa-apa mekanism lah. Okey, sebab apa tak ada mekanism? Okey, sebab model asal GTO ni untuk yang first edition daripada 1991 sampai 1994, dia ada teknologi kita panggil aero spoiler. Jadi aero spoiler ni adalah pada kelajuan lebih kurang 80 ke 90 km/h, dia punya spoiler ni akan naik sendiri. Dia boleh adjust sendiri. Dekat belakang ada dan dekat depan pun ada. Dia punya correct term dia adalah active aero. Jadi depan pun saya dah tukar dengan fiber lah. Sebab spoiler yang motorized ni, kita pun dah dekat dekat 30-an kan. Jadi nak maintain motor tu memang susah lah. Jadi kita asyik rosak pun asyik kita remove, pasang yang tak bergerak je lah kan. Tapi kalau tanya GTO owner lain, dia orang suka nampak yang original. Cuma original tu parts dia nak dapat sangat susah lah. Yang spoiler depan atau belakang ni problem dia selalu on the touch punya switch tu. Yang itu hanya boleh beli dekat US ataupun Japan lah. Dan harga dia tak murah lah. Benda tu kecil je. Tapi nak buat benda tu, wiring kena buat balik, motor kena servis, banyak kerja lah. Jadi tak payah pening kepala, kita matikan terus. Asal nampak ala-ala kita sport, jalan je. So belakang sama, masih standard juga. Cuma ada tambah kamera je, senang nak reverse belakang. Okey, exhaust pun standard. Dan untuk pengetahuan semua, GTO pun ada satu lagi teknologi yang telah dicipta zaman 90-an dulu kan. Kita panggil dia power exhaust lah. Dia macam sekarang ni lah, dia boleh ada valve untuk buka exhaust tu bagi bunyi lagi garang dan ataupun tutup valve tu untuk bunyi senyap lah. Macam ni dia punya tu pun, sistem tu pun dah tak ada dah. Saya dah remove lah sebab selalu rosak. Jadi terus buat piping 3 inci lah. Dan benda tu tak ada lah. Tapi bunyi ni pun biasa-biasa lah, tak bising sangat lah. Ini kalau radio, kalau kita on, dia akan naik tinggi lah. Ini memang 90-an, 80-an ni teknologi lah. Tak ada pakai sirip-sirip, tak ada lagi lah. Jadi saya memang nak kekalkan lah benda ni. Ada wiper belakang dan juga water sprinkler lah dekat atas untuk cuci cermin belakang. So kalau kat Malaysia ni ataupun Japan, dia akan tulis GTO lah. Tapi kalau di pasaran Amerika ataupun UK, dia akan tulis 3000 GT, 3000 GT. Kadang-kadang tulis kat sini 3000 GT, tulis VR4. Itu adalah spek daripada sama ada US, UK ataupun Australia. So sekarang ni kalau tengok dekat negara-negara tersebut, memang dia orang tengah main balik kereta macam ni kan. Sebab kereta ni dekat sana memang tengah naik. Cuma kat Malaysia je dia suam-suam kuku exhaust dah pecah.
Okey, sekarang kita tengok bahagian interior. Okey, inilah keadaan interior GTO untuk siapa yang belum pernah tengok. Okey, jadi dia memang design sporty, steering, dashboard semua memang dia dashboard dia ada sengit sikit lah. Dia nak design untuk driver macam BM yang design lah kan. Dan kalau tengok overall keadaan dalam interior ni pun masih standard. Tak ada apa yang modifikasi yang saya buat terlampau ekstrim lah. Sebab saya suka kekalkan keadaan standard. Especially seat dia 90-an seat macam gini. Dan saya nak tunjuk special dia seat ni adalah kita boleh adjust dia punya kepak dia. Ini kita boleh adjust dia kepak dia. Dia akan kiri ke kanan. Dan juga dia punya belakang ni, kita punya lumbar support ni pun dia boleh adjust lah. So ini button dia lah. Kita kena on switch lah. Jadi 90-an dah ada teknologi tu. Dan tadi saya cakap on the active hero dan juga spoiler dan juga exhaust. So dia akan control kat sini lah. Tapi saya dah tukar lah. Jadi kereta ni 90-an ikutkan dia teknologi antara kereta yang agak advance lah time tu. Itulah saya pun rasa memang saya nak keep on driving this car lah. Nak maintain dia punya ikonik dia tu lah 90-annya tu. Dalam ni meter saya tertukar kepada G-Ready. Kita ada vacuum, oil temp dengan oil press lah. Jadi original meter saya cabut, saya simpan lah. Jadi sebenarnya bukan apa, sebab nak lawa je kan. Kalau on switch sebenarnya lampu ni berkala-kala, nampak lawa sikit lah. Saya pakai external punya water temp punya meter. Sebab kereta dah lama, kadang-kadang sensor pun dah out. Jadi kita pakai sensor yang aftermarketnya lah untuk menjaga suhu enjin kan. Okey, dan saya pakai timer lah. Walaupun NA, tapi saya practice kalau drive lama-lama, more than 1 hour saya tak akan mati enjin terus. Saya akan biar dia cooling dulu untuk circulate the heat lah kan, untuk bebaskan haba yang dalam enjin lah. Jadi cara yang paling jimat dan paling mudah adalah pasang timer. Radio dia dah pakai digital, player aftermarket. Okey, ini semua aftermarket lah. Kereta dah lebih 30 tahun kan, tapi material dia ini macam lah, kualiti lah. Beza dengan kereta sekarang punya material kan. Plastik ini memang hard rubber, hard plastik yang betul-betul kualiti lah. Ke atas pembumbung saya dah balut lain. Okey, ini saya buat dekat Sunroom Motorsport dekat area Kelang. Kawan saya juga, Syakirin tu. Kalau tengokkan seat belakang ni, seat belakang pun saya telah buat balik. Kalau tengokkan biasanya kereta 2 pintu ni dia lekuk ke dalam. Bila lekuk ke dalam tu kadang-kadang kita nak duduk tak selesa, kurang selesa. Rasa macam melekat kita punya kaki tu terkepit kan. Terkepit kan. Kalau orang lelaki duduk terkepit lagilah bermasalah kan. Jadi saya telah modify sikit, tambah span bagi tinggi sebagi rata. Kalau orang yang tinggi memang tak sesuai lah. Kalau anak-anak yang umur sekolah rendah, belum sekolah lagi, sesuai. Memang sesuai lah duduk sini. So dia simple je, memang simple lah. Dan dia punya seat pun boleh turun bawah lah kan? Boleh turun bawah, tarik tu boleh turun bawah. Speaker semua pun masih original, standard. Jadi saya tak jumpa speaker yang original, saya terpaksa paku. Ini betul-betul DIY lah, saya paku dulu sebab nak tunggu speaker yang elok sikit baru saya beli lah. So kita madani sekali. Okey, sekarang kita beralih kepada jantung dia. Seperti yang saya dah cakap tadi, kereta ni memang standard, tak ada special apa. Cuma dia nampak padat sebab dia V6 lah. Mitsubishi V6 3.0 NA. Inilah model dia. V6 ni orang cakap reliable. Yes, saya setuju. Sangat reliable. Dan dia adalah bila reliable dan bila high top speed, dia punya feel tu lain. V6 memang pada saya is reliable and also okey lah kalau nak bawa jalan jauh kan. Okay. Kenapa saya maintain engine original dan saya tak buat modifikasi? Okey. Satu, sebab GTO ni body berat kat 2 tan. Jadi kalau nak buat modification ni pun boleh, cuma memerlukan kos yang amat tinggi. Sebab kita nak balancekan power output of the engine tu dengan the whole body of the car untuk bagi dia ada force ataupun ni lah, daya tujahan lah, untuk bagi dia lebih pick up kan, lebih laju lah, so on lah. Kereta ni memang santai, sebab tu saya maintain standard. Untuk pengetahuan semualah
ataupun GTO owners lah. GTO engine ni dia banyak berkongsi dengan Mitsubishi Pajero 3.0 petrol. Jadi jangan risau, part GTO ni boleh cari dekat Pajero. You can find in the any Mitsubishi punya dealers, Mitsubishi punya authorized suppliers, they can find for you. For example, dia punya timing belt sama, dia punya timing chain, timing pulley sama, dia punya bearing kat dalam enjin pun sama. So dia berkongsi dengan Pajero. Ada juga parts dia kata berkongsi dengan kereta national kita, kereta national kan. Apa dia? Of course perdana V6. Yes. Kalau tengok macam enjin perdana, betul. Cuma ini dibesar sikit sebab 3.0. Perdana 2.0. Jadi apa part yang dikongsikan perdana adalah dari segi dia punya clutch pump sama, servo pump pun boleh pakai, tapi saya punya 2 layer lah. Dia punya force dia lagi besar lah. Absorber suspension pun sama pakai perdana. Beza dia adalah perdana ni 2.0, jadi ini 3.0. Awak hanya perlu tukar spring rate saja. Spring kena pakai yang keras sikit untuk dia balancekan dengan dia punya wake lah. Saya restore engine ni pada 2022. Saya buat turun engine, saya buat turun gearbox, dan saya restore lah segala benda yang ada leaking. Biasalah kan, kereta dah 30-an kan. Jadi itulah cara yang saya dah buat untuk maintain dan boleh menjadikan ia bergerak atas jalan lah sampai ke hari ini. Okay, satu lagi, GTO ni dia AWS, maknanya all wheel steering. Dia 4-wheel drive all the way. Dia tak ada button boleh pilih 2-wheel drive belakang ke 4-wheel drive selection ke, tak ada. Dia all the way 4-wheel drive lah. Jadi bila 4-wheel drive ni memang cornering memang best. Memang sedap cornering lah kan. Itu salah satu sebabnya saya masih orang kata memiliki GTO ni lah. So nak beli Evo tak mampu, mahal lagi. Last sekali kita tengok bahagian bonet belakang lah. Okay. Alright. Okay. Yang ini setelah custom, dia punya hood dampener dia. Jadi bila buka dia akan buka sendirilah. Dia ada calculation dia lah, berapa dia punya gas dia, berapa dia punya tebal, dia punya diameter of the piston dia semua. Memang kita ada customer lah. Nak bantal Ferrari, sebab kadang-kadang ada anak-anak kecil, anak belakang suka ada bantal lah kan, sedap sikit tidur. Ferrari ni memang kereta idaman, tapi tak mampu kan. Jadi kita beli bantal dulu kan. So mana tahu akan datang ada rezeki boleh beli kereta Ferrari, betul. Tapi masa tu tak tahulah GTO ni apa jadi kan. Saya rasa GTO ni akan parking sebelah lah. Tetapi kalau ada GTO dengan Ferrari, rasa-rasa orang akan tengok GTO ke Ferrari? Itu anda yang jawab. Dia sunshade dia pun agak rare, susah nak dapat. Kebanyakan kereta used car atau owner yang jual GTO, benda ni selalu susah nak dapat. Dia kena beli option atau kena beli dekat US, ataupun kalau ada kedai potong jual pun sangat mahal lah. Sunshade ni rare sikit lah. Tengok 30 tahun yang kualiti masih lagi tak ada koyak apa semua kan. Cuma biasalah warna dia pudar lah kan. Ruang bonet dia pun saya rasa boleh masuk bag luggage sebesar ini, tapi cuma dia tak dalam. Dia agak orang kata macam etek kan, agak tak berapa dalam lah. Tapi boleh. Kalau nak masuk sumbat bag golf boleh kan. Kalau setakat luggage yang masuk dalam cabin flight pun boleh masuk sini, tak ada masalah. Jadi pada saya lah, GTO ni juga agak practical lah. It's a sport car yang orang kata quite practical, reasonable price at the moment. Dan juga dia punya tu adalah maintenance ability lah. Dia punya nak cari parts, spare part, maintenance dia pun masih boleh dengar lah. Masih boleh dengar. Cermin tepi ni kalau boleh jagalah, jangan pecah kan. Ini memang rare lah. Macam 180SX kan. Dia susah nak dapat cermin 3 segi ni ya. Lain-lain boleh dapat lagi lah. Ini GTO saya yang pertama. Saya ada lagi satu lagi sebiji GTO, tapi tengah restore lah dekat kampung sana. Yang itu version twin turbo 5 speed. Yang itu memang kita restore betul-betul. Memang kita nak bagi dia betul-betul so called boleh lah setakat nak cucuk Wira Evo ke kan, nak cucuk Honda Caca boleh lah. Tak adalah, gurau je. Okay. To be honest, nak contact saya, ambil je nombor saya kan, WhatsApp saya je, 012-2575-141. Boleh panggil Max boleh, Mush pun boleh, Maxi Mush pun boleh, tak kisah. Sebab saya tak ada FB, tak ada Instagram, anything, just roger me through WhatsApp ke, call ke, SMS ke kan. So saya ada je kat Shah Alam ni, and ini KL lah. Kepada GTO, pemilik GTO, GT di luar sana, kalau boleh kita kumpul dan kita buat satu gathering ke apa kan. Sebab sekarang ni kereta model lain semua dah banyak dah gathering, banyak ngeteh, banyak have fun kan. Tapi kereta GTO kenapa tak ada?
I humbly request lah, siapa yang masih lagi ada GTO dan masih lagi memilikinya, kita buat satu event ke, kita buat satu perjumpaan, kita get all the owners get together and let become a active community lah. Lepas tu kita panggil GK review lagi semua kita GTO, baru cun kan. Ikutkan plan pada masa akan datang adalah there is no plan. Tak adalah. Untuk kereta ni tak ada plan yang signifikan lah. Untuk kereta ni jangka masa hadapan saya mungkin nak coating je kot. Mungkin coating je lah, sebab color oren, saya memang suka color oren. Baju saya pun color oren. Cuma ni baju track lah, masa VR4 track day dulu. Okey. Dan kita nak jaga, sekala boleh saya nak bagi dia maintain as origin as possible lah kan. Sebab mini kereta ni dah tak dikeluarkan dah. Kalau tengok dalam internet, GTO, Titan GT yang keluar baru itu semua menipu itu kan. Semua tak ada keluar dah tu kan. Okay. Akhir sekali kepada semua peminat kereta, especially JDM di Malaysia dan juga di luar Malaysia, okey. Jadi kalau ada kereta 90-an, simpan. Jangan jual. Dia akan jadi suatu aset yang berguna bila kita memerlukan di suatu masa akan datang. Okey. Dan akhir sekali saya mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri. Semoga GK bertambah maju dan menjadi suatu platform untuk kita mengumpul dan juga berhimpun dan berkongsi segala ilmu berkaitan dengan kereta. Okey, sekian. Assalamualaikum. Alright.